Macam mana nak login balik? Tadi tak ada set password pun. Okay, hai, assalamualaikum. Farah di sini. Okay, bila anda dah ada akaun Shopee anda sendiri, nanti tiba-tiba dah log out. Macam mana nak login balik? Tadi tak ada set password pun. Okay, kita tak perlu nak set password bila kita dah connect dekat Google. Okay, kita perlu set password kalau kita connect melalui phone number. Okay, Farah tunjuk bila kita dah log out macam ni kan. Tadi mula-mula Farah login masuk melalui Google. So, klik saja login. Tadi kita mula-mula kita klik sign up. Okay, sebab kita tak ada lagi account Shopee. So, yang ini klik saja login. Abaikan dekat bahagian atas ni. Terus pergi ke Google. Klik saja Google. Masuk balik account yang anda masuk tadi, Gmail anda tadilah. Klik tadi, dia akan keluarlah account Shopee anda tadi. Dah kan? So, selamat mencuba. Okay, jika ada apa-apa soalan, boleh hubungi Farah. Bye.